So, hi, Kang Kwan. Hari ini saya nak tunjuk cara set untuk music untuk bahasa sistem BX2000D. Music sangat senang. Okay. Setting kena tolak ke kanan. Okay. Lepas tolakkan, tekan music sini. Okay. Lepas music, dia akan 01. So you boleh set pukul berapa you nak bunyikan dia. Example, saya tekan enter. Saya nak bunyi pukul 8. Saya tekan tambah saja sampai pukul 8. Enter, tambah di 008. Enter. Ha, kasih dia jalan habis lah. Enter, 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 enter. Okay, ini bunyi you nak berapa saat. Maksimum boleh sampai 60 saat. Minimum boleh 3 saat. Okay. So, kita klik enter. So, launching kedua, you boleh set kat sini lah. Tambah tolak kedua punya launching. Okay. So, kita nak check balik. Kita tekan music balik. So, kita boleh check balik lah. Nombor 1 ialah pukul 8. Itu saja senang untuk set music. Tapi lepas ni, apa bunyi dia? Saya kasih you dengar dia punya sample lah. Saya set pukul 8 kan? So, saya nanti kejap. So, sangat senang. Saya set 25 lah. Kita tunggu 2 minit macam tu. So, tolak ke setting, kita pergi balik music. Kita sekarang pukul 25. Okay, kita enter. So, kita try dengar dia punya music. Enter, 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 enter. Okay. So, saya set 4 saat lah. 4 saat, itu. So, saya tolak balik setting ke kiri. So, kita tunggu. Tunggu. Shhh. Apa bunyi dia untuk 4 minit. Okay. Tunggu, ha? Lama tak? Tak lama. Tonton saya punya video tambah 1 minit saja. You boleh fast forward lah kalau tak nak. Kenapa saya tak nak fast forward? Saya pun malas nak fast forward. Ha, so that's why you boleh fast forward sendiri. Tunggu ha. Sudah hampir sampai. Tengok apa bunyi dia. Untuk, ya. Yeah. Sudah sampai. 4 saat. Maksimum boleh 60 saat lah. So, itu saja untuk set music. Untuk bass system BX2000D. Jika anda rasa berguna atau anda rasa sukakan video ini, bagilah kita satu like dan jangan lupa subscribekan channel kami. Dan terima kasih menonton.